Assalamualaikum. Ini adalah set Playmin left hand rule yang telah pun siap saya pasang. Untuk siapkan ini kita memerlukan ammeter, rheostat, si sub iron, bawah ni ada magnet, magnet 2 biji magnet bar, kemudian rod daripada cuprum, kemudian sambungan wayar. Jadi bila cikgu dapat, pastikan cikgu gunakan kertas pasir untuk kikis permukaan ni supaya berlaku sentuhan. Dan rod ni pun dikikis supaya dia mudah bergerak. Kemudian kita letakkan di dalam medan elastik. Ini ada 2 magnet bar, letakkan dalam medan elastik. Kemudian pastikan sambungan ni ketat. Ini kita boleh tukar antara terminal ni atau terminal ni bergantung kepada kepayahan arus. Ini kita setkan kepada rintangan yang paling tinggi. Kemudian kita sambungkan dengan power supply arus terus 2 watt ataupun 4 watt. Saya tunjukkan demonstrasi. Apabila sambungan telah pun sempurna, kita boleh on. Kita boleh jadikan ini terminal positif ataupun terminal positif dekat sini. Kalau ini terminal positif, arus akan mengalir di sini, mengalir. Jadi arus akan mengalir kat sini lah, mengalir kat sini. Ini utara selatan. So ikut teori, rod ni akan bergerak ke sini. Kalau kita tukarkan ini ke sini, tukarkan ini ke sini, arus akan mengalir ke sini, sini. So kau ikut arus akan mengalir ke sini, daripada sini ke sini. So mengikut teori, ini akan bergerak ke kiri. Kita lihat ya. Kita lihat, katakan ni arus mengalir di sini. Okey. Kita bagi arus yang paling besar. Arus bila terbalik ke sini, kita kena terbalikkan terminal ni. Okey. Okey, nampak bila arus mengalir daripada sini ke sini. Okey. Okey, arus mengalir daripada sini ke sini, dia akan bergerak ke sini. So kalau kita terbalikkan, arus mengalir daripada sini ke sini. So ini kita tukarlah terminal, kita tukar jadi macam ni. Okay, arus akan mengalir ke sini. Okey. Kita letak rintangan paling tinggi supaya arus kecil. Kita letak ni di bawah ni, kita lihat. Ikut teori, arus mengalir kat sini, mengalir kat sini. Arus mengalir ke sini. Ini magnet daripada utara ke selatan. So ikut teori akan bergerak ke sini, kita lihat. Okey. Arus masih rendah. Kita mungkin ada sebab tertentu. Okey, dia bergerak ya. Okey, dia bergerak. So untuk menentukan hubungan manipulative variable-nya ialah arus. Untuk kontrol arus ni kita guna rheostat. Dan responder variable-nya ialah masa daripada point A ke point B. Ni point B. Boleh jadi juga manipulative variable-nya arus. Dan responder variable-nya hak laju. Daripada titik A ke titik C, kita tahu jarak, kita tahu ambil masa, kita boleh tahu hak laju dia. Okay, terima kasih.